setiap Isnin hingga Jumaat. Ikuti pengembaraan mereka menerokai dunia kehidupan angkasa lepas dan mempelajari pelbagai teknologi baru yang menarik. Sebuah pasukan hebat yang terdiri daripada Jim, Rover the Robot, Ripple the Super Space Mechanic, Echo the Farmer dan Ted Technical Equipment Device. Bersama mereka dalam siri animasi yang akan membawa anda ke dunia yang lebih canggih dan seronok di dalam Lunar Jim. Setiap Isnin hingga Jumaat jam 9 pagi hanya di Astro Ceria.